So dulu, okay jap, cakap dulu ke? Any duit jual, any duit. Kalau cakap, wow. Jom. Maklumat ni, perakaunan, accountant. Allah. Hai, Assalamualaikum. So, nama Nur Aisyah binti Suhaili. Boleh panggil Ain, boleh panggil Syairah, tapi lebih familiar dengan Ain. Okay, so dulu I ambil degree in accountancy dekat University Teknologi Mara ataupun lebih kenal UiTM dekat Cawangan Puncak Alam. So, I baru je graduate, iaitu pada tahun 2020. Okay, so apa nama penuh jurusan ni? So, nama penuh jurusan ni is Bachelor of Accountancy. So, apa itu perakaunan sebenarnya? So, bila kita cakap pasal account je, orang akan cakap, oh, mesti pandai kira-kira. Mesti benda tu berkaitan dengan duit kan? Sebab tu kau masuk jurusan ni kan? Okay. So, mungkin betul, tapi actually dia ada lagi maksud yang lain. So, perakaunan ni is basically accountant dia akan ambil maklumat kewangan syarikat. Which is, maklumat kewangan syarikat ialah duit keluar masuk, any purchase, any revenue, semua yang berkaitan dengan duit semuanya adalah maklumat kewangan syarikat. So accountant yang akan ambil maklumat tu, dia akan interpret maklumat tu. So daripada situ dia akan communicate kepada pengguna pengguna. So pengguna ni ada dua, pengguna luaran dan juga pengguna dalaman. Okay, so kita fokus kat pengguna dalaman dulu. So pengguna dalaman ni ialah bos ataupun staff. So pengguna luaran ialah pelabur, bank, pihak tax which is LHDN ataupun pelanggan. So kalau korang nak masuk jurusan ni, korang perlu belajar selama 4 tahun which is 8 semester. So daripada 8 semester ni ada 4 core subject. So yang pertama ialah financial accounting, management accounting, taxation and also audit and also insurance. So dalam empat ni yang paling penting sekali okay, so dalam empat ni yang paling penting sekali adalah financial accounting and also reporting. Sebab daripada sini korang akan belajar macam mana interpret maklumat tu and deliver maklumat tu ke dalam report. So daripada empat subjek ni, sorry, daripada subjek ni juga korang akan develop satu skill, iaitu skill analytical. So skill analytical ni ataupun dalam Melayu kemahiran analytical. Okay, so analytical skill ni korang akan develop macam mana nak kumpul maklumat, macam mana nak interpret maklumat, macam mana nak concludekan maklumat tu supaya korang boleh buat decision making. So kemahiran ni sangat penting supaya nanti korang tahu decision apa yang korang nak buat, supaya korang boleh fikir masak-masak dulu sebelum buat satu-satu tindakan tu lah. So bila kita dah masuk account ni, bila kita dah masuk jurusan ni, so ke mana je kita boleh pergi sebenarnya kan? So sebab bila, sorry, so bila kita dah masuk jurusan perakaunan ni, ke mana je kita boleh pergi sebenarnya kan? Sebab bila kita cakap pasal perakaunan, mesti orang akan fikir, oh mesti jadi accountant, mesti pergi bank. Sebab dua ni paling famous kan? Tapi sebenarnya kita boleh juga jadi auditor, kita boleh jadi tax agent, kita boleh go to company secretary, kita juga boleh pergi ke financial analysis, ataupun kita boleh jadi chief financial officer, mana tahu kan? CFO. Okay, so korang rasa saya kerja as accountant ataupun tak? Okay, insertkan bunyi drum. Okay, so jawapannya is yes. So memang saya kerja as accountant. So saya bersyukur sangat sebab kita boleh deliver apa benda yang kita belajar waktu degree dulu dekat dalam pekerjaan sekarang. So to those yang nak masuk ataupun yang nak belajar accountant ni, nak belajar accountancy ni apa, so make sure fokus apa yang korang nak jadi lepas tu. So bila korang dah tahu apa yang korang nak jadi, korang tahu subjek mana yang korang nak fokus, subjek mana yang korang nak kena work hard, and then make sure bila tak faham tu terus je tanya, faham terus tak, terus faham waktu tu juga. Okay, so tu je, all the best to those yang nak sambung belajar. Okay, bye bye.